Jikalau sebelum ini di zaman apa ni menteri yang lama, Senator Dato' Dr. Zul, kita biasa lihat update ataupun dengan izin update apa ni kemas kini berkaitan bantuan, berkaitan aktiviti di laman web mira.gov.my, mira.gov.my. Kad laporan, malah beliau begitu proaktif. Laporan bukan setakat tahunan, bulanan pun dia berikan. Malangnya setelah Yang Berhormat Menteri naik, sehingga detik ini, hari ini 7 hari bulan 10, 7 Oktober, bila saya buka myra.gov.my, yang saya jumpa 404. Maintenance mode. Saya kira tak perlu ambil waktu yang lama sangat untuk di-maintainkan benda itu. Segerakan supaya apa yang disebut oleh Yang Berhormat Menteri itu boleh kita pantau. Setiap kementerian itu perlu dipantau oleh rakyat dan oleh kami. Jadi cepat-cepatlah betulkan mira.gov.my untuk kami semua memantau apa yang disebutkan oleh Yang Berhormat Menteri. Okay. Terima kasih Tuan Tua. Sila Menteri teruskan jawapan. Okay, terima kasih Kuat Senar, terima kasih Separenggam. Tambah berkenaan dengan 40 juta tu, memang kita telah pun cuba nak bincang dengan pihak MOF. Kerana selama ini memang diluluskan dalam bajet ialah untuk penyelenggaraan. Maka kita cuba nak minta dengan MOS supaya perkara itu ditukar kepada untuk kos operasi. Okay, berkenaan dengan apa perkembangan sebenarnya berlakunya, sebenarnya boleh rujuk di dalam. Walaupun kami tak pakai Myra, yang pentingnya maklumat itu sampai. Pergerakan yang kami lakukan itu kita buat, terutama di dalam saya punya page sendiri pun boleh tengok setiap hari kita. Di mana boleh kami rujuk? Peribadi saya sendiri. Jadi urusan kerajaan di dalam Facebook peribadi Tuan Yang Berhormat Menteri. Terima kasih. Dan Jakim pun ada. Okey. Terima kasih. Yang Berhormat, yang 40 juta tu mesti disegerakan. Sebab mereka nak mulakan operasi, sudah tentu mereka nak bayar gaji yang tertunggak kepada staf-staf mereka. Jadi ada belah kasihanlah daripada kerajaan, khususnya daripada Kementerian Kewangan. Okey.